Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada para penonton TV Al Hijrah yang bersama-sama kita bersiaran pada hari ini bersama saya Anis Nadirah Abu Bakar yang akan menemani anda selama 30 minit dalam ...rancangan terbaru TV Al-Hijrah iaitu Muhakat Suluh. Dan para penonton sekalian, menariknya pada episod pertama ini... ya ...sebagai pembuka tirai rancangan Muhakat Suluh ini... ...saya tidak berkeseorangan kerana pada hari ini... ...kita akan bersama-sama dengan tetamu yang cukup istimewa... ...iaitu yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Amran bin Haji Madzin... ...Ketua Pengarah Jabatan Kehakiman Syarikat Malaysia... JKSN. Selamat datang diucapkan kepada Yang Berbahagia Datuk dan terima kasih juga diucapkan kepada Yang Berbahagia Datuk atas kesudian hadir dalam rancangan kita pada hari ini. Apa khabar Yang Berbahagia Datuk? Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. <tuh> Baiklah para penonton, kita nak mulakan dengan soalan pertama kita yang kita nak ajukan kepada Yang Berbahagia Datuk. Saya percaya ada di kalangan para penonton kita yang mungkin eh, pernah mendengar dulu dan ada juga di kalangan penonton kita yang baru pertama kali mendengar suluh dan ia mungkin menjadi satu tanda tanya kepada mereka. Jadi kita lah Yang Berbahagia Datuk yang mungkin uh, boleh jelaskan apa itu suluh. Silakan. Terima kasih. Pertama-tamanya satu persoalan yang baik yang diutarakan kerana uh, perkataan sulh itu sendiri adalah berasal daripada perkataan Arab yang uh, Uh, begitu signifikan untuk kita faham supaya uh, perjalanan apa uh, suluh yang akan kita sebar luaskan nanti dapat diikuti dengan begitu dengan baik ya suluh dalam konteks uh, bahasa adalah uh, uh, memutuskan pertikaian ya uh, di mana rantaian pertikaian itu diputuskan dengan kita gabungkan uh, ikatan perdamaian dalam konteks bahasa dan dalam, kalau kita lihat pula dalam konteks syarak itu sendiri ialah satu um, uh, perjanjian di antara pihak-pihak yang bertikai tentang sesuatu eh mungkin beberapa perkara telah pun diutarakan di mahkamah dan ianya dibawa kepada uh, meja perundingan untuk mencari titik uh, penyelesaian perkara tersebut dan bila mana perkara itu dapat dirungkaikan ke arah penyelesaian, maka pihak-pihak tersebut akan memeteraikan apa yang telah dipersetujui tersebut secara perintah persetujuan bersama. Jadi, itu akan memberi lebih kesan kepada pihak-pihak bila mana perintah yang dikeluarkan nanti adalah melibatkan hasil tindakan kedua pihak mendalami atau menyelami permasalahan tersebut dan bersama-sama menguraikan permasalahan tersebut. Jadi suluh itu adalah satu begitu penting yang perlu kita terap dan tanam dalam konteks sistem yang kita amalkan sekarang ya. Kalau boleh dilanjutkan sikit ya tentang bagaimana kita lihat suluh itu sebenarnya telah pun dinyatakan Uh, dan di uh, digesa untuk diterima pemakaiannya bahkan dinyatakan uh, uh, sejak 1400 tahun dahulu lagi dalam al-Quran sendiri bagaimana isu-isu uh, yang besar bahkan isu, isu yang melibatkan peperangan sebagai contohnya masih apa digesa untuk buat penyelesaian boleh dilihat dalam surah al-hujurat Al ayat 9 ya maknanya bila-bila pihak orang Islam tu berperang antara keduanya maka kita hendaklah mendamaikan pihak tersebut. So dalam konteks isu yang berkaitan dengan rumah tangga, mungkin benda itu lebih apa memudahkan urusan kita kerana bukannya pihak-pihak bercerai sampai membawa kematian ataupun melibatkan kesan-kesan yang begitu besar. Tapi dalam konteks permasalahan rumah tangga Perkara yang timbul antara pihak-pihak suami isteri, adik beradik dan dan apa? orang orang yang pernah bersama-sama dalam uh, satu ikatan uh, kekeluargaan. Jadi benda ni lebih memudahkan kita untuk mencari titik penyelesaian, ya. Jadi itulah yang kita katakan suluh itu perlu diutamakan, ya. Perlu diutamakan selagi mana ianya tidak bertentangan dengan kehendak hukum syarak itu sendiri. Sebab itulah kalau kita paksi kita sekarang ialah uh, di mana uh, disebut ya di dalam uh, riwayat uh, riwayat uh, Tirmizi bahawa Rasulullah SAW telah bersabda anda Rasulullah SAW As-sulhu jaizun bina Muslimin illa sulhan haram halalan atau halal haraman itu batasnya mana kita boleh damaikan semua perkara yang berlaku tapi tidak boleh menghalalkan benda yang haram dan tidak pula mengharamkan benda yang halal ada tu batas-batas yang perlu kita jaga jadi dalam konteks yang lain kita boleh suburkan uh, konsep sulh itu sendiri dalam setiap pertikaian yang berlaku di kalangan uh, umat Islam khususnya isu-isu yang dibawa kepada mahkamah syariah. Alhamdulillah terima kasih Yang berbagi Datuk atas kupasan yang begitu jitu dan begitu jelas sebentar itu tadi dan saya percaya para penonton kita pun dah dapat gambaran awal berkaitan apakah itu suluh setelah mendengar kupasan yang telah diberikan oleh Yang berbahagia Datuk sebentar itu tadi. Baiklah Yang berbahagia Datuk, kita nak beralih pula ke soalan kita yang kedua. Boleh Yang berbahagia Datuk ceritakan uh, sedikit uh, sejak bila majlis suluh ini mula diperkenal ...akan di Mahkamah Syariah. Silakan. Terima kasih. Bila wujudnya Mahkamah Syariah itu sendiri... ...peranan hakim yang mengendalikan kes, sesuatu kes di mahkamah... ...semestinya mengutamakan tentang perkara-perkara yang boleh menyelesaikan kes tersebut. Antara kaedah penyelesaiannya selain daripada perbicaraan adalah secara men men mencapai persetujuan pihak-pihak. Dan ini lebih ternyata lebih apa memudahkan urusan uh, mahkamah itu sendiri, menjimatkan masa, uh, perbicaraan menjimatkan masa pihak-pihak uh, yang akan apa terpaksa mengikuti proceeding kes yang pastinya akan menyebabkan pihak-pihak tidak akan selesa. Jadi kita lihat Sebagai contoh, pada tahun dua, mulai tahun 2002. Eh secara keseluruhannya suluh mula mula di apa diguna pakai di mahkamah-mahkamah syariah dan pendekatan yang diambil mungkin bersesuaian secara setempat ya kaedah bagaimana untuk memulakan kaedah bagaimana untuk meleraikan satu tu isu tapi kalau kita ambil sebagai contoh di negeri Selangor sebab kita lihat mahkamah syariah negeri Selangor khususnya telah pun bertindak secara lebih proaktif dengan mengujudkan kaedah-kaedah uh, kes Mal-Sulh yeah, pada tahun 2001. Jadi dengan adanya kaedah-kaedah itu, ianya akan memberikan satu uh, panduan yang lebih tertib, yang lebih teratur dan pihak-pihak akan uh, dapat uh, apa, mengikuti perkara-perkara yang telah ditetapkan dan ini akan membantu memudahkan urusan pegawai-pegawai yang mengendalikan suluh itu sendiri dan pihak-pihak yang perlu menjalani urusan suluh ya. Jadi kalau kita lihat masih kita kita ambil contoh negeri Selangor ya di mana pada peringkat awallah Selangor telah pun mengusahakan untuk mewujudkan pegawai-pegawai suluh tersebut ya walaupun di peringkat awal tidak ada perjawatan secara khusus tentang pegawai suluh tapi telah diambil inisiatif oleh pihak Mahkamah Syarikat Selangor dengan kerjasama penuh kerajaan negeri mewujudkan pegawai-pegawai suluh secara kontrak di peringkat awal tu sekitar dalam 10 orang pegawai kontrak telah diwujudkan bagi menjalankan apa tugas-tugas se, apa sejajar dengan adanya kaedah-kaedah uh, suluh tahun 2001 tersebut. Uh, jadi dengan itu uh, proses itu kita lihat banyak membantu uh, menyelesaikan urusan-urusan kes di mahkamah. Dan ini uh, memudahkan urusan pihak-pihak kerana kalau kita lihat ya kebanyakan isu yang berlaku sekarang seolah-olah kita pihak-pihak uh, yang hadir ke mahkamah itu akan terus berdepan dengan urusan-urusan uh, proseding dan perlu uh, berdepan dengan perkara-perkara yang mungkin akan lebih uh, menyemarakkan lagi isu-isu uh, yang kurang disenangi ya. Masing-masing akan menunjukkan kelebihan masing-masing dan, dan masing masing sama akan menunjukkan kelemahan pihak-pihak tersebut. Jadi pasti benda ini tidak tidak banyak membantu untuk mendamaikan secara keseluruhan dan untuk tempoh masa panjang. Tapi kalau suluh ini kita menawarkan terus peringkat awal lagi datang ke mahkamah bukan untuk mencari kesalahan tapi mencari titik perdamaian. Itu yang penting. Titik perdamaian itulah yang akan kita suburkan, titik perdamaian itulah yang kita akan cari di manakah apa perkara-perkara yang boleh menyatukan balik dan kita boleh menyelesaikan perkara tersebut tanpa perlu mengharungi proseding-proseding yang pastinya membebankan pihak-pihak. Terima kasih. -pihak. Baiklah, terima kasih berbagi Datuk atas penjelasan yang diberikan sebentar itu tadi yang mana kita lihat majlis seluruh ini merupakan satu inisiatif yang diperkenalkan di Mahkamah Syariah sejak tahun 2002 lagi yang mana lebih kurang 21 tahun yang lalu lagi dan telah diperkasakan dari semasa ke semasa. Baiklah, para penonton sekalian, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan kekal setia bersama kami kembali selepas ini. me Alhamdulillah, kembali kita bersiaran dalam rancangan Muhakat Suluh. Baiklah, kita nak teruskan kepada soalan yang seterusnya. Kita nak ajukan kepada Yang Berbahagia Datuk. Uh, baiklah, Yang Berbahagia Datuk, Muhakat Suluh. Boleh Yang Berbahagia Datuk terangkan sedikit kepada para penonton di luar sana berkenaan dengan program ini dan apa sebenarnya yang kita ingin beri pendedahan kepada masyarakat umum. Silakan. Terima kasih. Muhakat suluh adalah satu bentuk uh, penjenamaan baru supaya masyarakat lebih uh, memahami macam mana kita a uh, uh, menggunakan pakai suluh itu sendiri di mahkamah. Jadi muhakat suluh itu sendiri adalah uh, umpama satu simulasi uh, perjalanan suluh itu sendiri bagaimana uh, majlis suluh itu ber, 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 berperanan dan kita cuba apa, menarik perhatian pihak-pihak di sana bahawa apa-apa pertikaian yang berlaku akan dapat diuraikan secara harmoni dalam keadaan-keadaan yang begitu membimbing dan di apa diselenggarakan oleh orang-orang yang terlatih yang mempunyai apa pendidikan dan pengalaman serta pengetahuan yang cukup bagi memudahkan penyelesaian kes tersebut dan kita apa cuba uh, menarik pihak-pihak uh, supaya melihat uh, suluh itu adalah satu medium yang terbaik bagi menyelesaikan urusan uh, terutamanya urusan kekeluargaan itu sendiri supaya ikatan peka, uh, ikatan kekeluargaan itu tetap utuh ya sebagaimana kita sudah maklum kalau sebagai contoh ya kalau kes-kes yang melibatkan uh, perceraian pastinya uh, kalau yang dikuniakan uh, zuriat pastinya akan berlaku perubatan tentang hak penjagaan, tentang hak penggiliran, uh, tentang tuntutan nafkah. Jadi benda-benda perkara ini kalau tidak uh, ditangani dengan betul permusuhan itu akan berterusan dan ber, berpanjangan. Jadi kalau perkara-perkara uh, ini dapat ditangani dengan terbaik maka ikatan itu akan dapat dipulihkan dan hubungan itu dapat dikekalkan sebagai contoh juga ya, kalau isu-isu yang melibatkan pasangan tersebut uh, mungkin suami dengan isteri atau bekas suami dengan bekas isteri tapi kesannya akan uh, pergi kepada anak-anak yang uh, secara tidak langsung terbabit dalam perkara tersebut sedangkan anak-anak tersebut tidak pun apa mempanggilnya Uh, ...patut diberikan ataupun diletakkan tanggungjawab untuk uh, uh, mengalami kesan-kesan... ...mungkin trauma atau kesan-kesan pihak-pihak -kesan, uh, yang begitu tidak puas hati dengan pasangan... ...akan di, disalurkan pada anak tersebut. Jadi benda inilah yang kita katakan memanjangkan lagi perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Jadi dengan adanya muhakat suluh ini, kita lihat masyarakat akan diberi panduan dan tunjuk ajar bagaimana mengatasi dan perjalanan suatu-suatu suluh itu dibuat. Mungkin kita akan bentuk seolah-olah perkara-perkara itu menjurus kepada beberapa kes tertentu dan kita akan bagi panduan. Perkara mana misalnya kes yang melibatkan tuntutan hak penjagaan anak. Kita akan dedahkan bagaimana proses Perdamaian itu dibuat. Kita akan beratkan tentang kebajikan-kebajikan anak sendiri... ...pembelajaran, tumbesaran dia dan hubungan kekeluargaan itu sendiri. Kalau dalam konteks perubatan harta, apa elemen-elemen yang perlu pihak-pihak itu tahu... ...supaya perjalanan ini dapat memudahkan urusan masyarakat di luar sana bahawa suluh itu memang telah tersedia dan pendedahan cara pengamalannya cara melalui proses-prosesnya juga telah pun kita bagikan maklumat secukupnya insyaallah jadi kita mudah-mudahan uh, dengan adanya uh, pemahakat suluh ini seolah-olah kita memberikan satu ilmu eh, satu celik uh, ilmu undang, uh, ilmu tentang perjalanan perjalanan yang akan uh, dilalui uh, jadi tidaklah Uh, mendatangkan ke satu kegerunan atau ketakutan kalau kita guna pakai kaedah-kaedah yang sebelum ini uh, di mana pihak-pihak akan masing-masing mengenengahkan -masing, uh, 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 keburukan pihak-pihak satu lagi ya. Uh. dalam masa yang sama pihak-pihak yang tidak uh, berkaitan pun akan turut sama uh, menambahkan lagi uh, kesulitan terhadap kes tersebut jadi kita berharap dengan adanya pendedahan begini dan kita mengutarakan kebaikan, kemaslahatan yang perlu dijaga itu akan membantu masyarakat memahami bahawa di sana ada penyelesaian yang boleh kita ikuti dan panduan-panduan yang secukupnya didedahkan melalui program kita ini yang dijayakan oleh bahagian suluh di Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia dan ianya terpakai untuk seluruh mahkamah-mahkamah syariah di Malaysia ini. Sure. Hmm, jadi bagi Datuk kita boleh katakanlah muhakat suluh ini kita bawakan kepada para penonton kita uh, simulasi ya majlis suluh yang berlangsung uh, di Mahkamah Syariah uh, ke kaca televisyen anda. Baiklah terima kasih uh, yang berbahagia Datuk atas penjelasan yang diberikan. Uh, Insya-Allah uh, saya percaya menerusi rancangan ini uh, para penonton kita akan lebih jelas berkaitan perkhidmatan majlis suluh yang dilaksanakan di Mahkamah syariah. Baiklah para penonton, kita akan berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana, teruskan kekal setia bersama kami kembali selepas ini. Alhamdulillah kembali kita bersiaran dalam rancangan Muhakat Suluh. Nampaknya kita pun dah hampir ke penghujung rancangan bagi episod pertama ini dan sebagai penutupnya khulasahnya kita nak tanyalah kepada Yang Berbahagia Datuk apa kata-kata akhir Yang Berbahagia Datuk kepada para penonton kita yang menonton rancangan kita pada hari ini. Silakan. Terima kasih. Uh... Mahakat Suluh yang kita ketegahkan dalam konteks uh, mengutarakan penyelesaian secara suluh ini uh, sebenarnya adalah juga mendapati dengan kehendak uh, kita punya plan Al-Falah eh, di mana kalau kita lihat dalam teras ketiga itu ke kemuliaan syariah di mana kita perlu meletakkan uh, syariah penyelesaian itu uh, perkara yang perlu kita utamakan. Jadi dengan itu masyarakat tidak akan berdepan dengan kesulitan bila mana kaedah-kaedah yang terbaik kita paparkan dan masyarakat faham. Ya. Jadi titik bertolak titik daripada situlah kita lihat suluh itu telah pun menunjukkan keupayaan penyelesaian kes. Ya. Kalau kita lihat uh, statistik kes, ya. kalau kita ambil contoh dari 2018 sehingga 2022, ya. 2022 penyelesaian kes Uh, sebanyak 43,115 kes daripada jumlah keseluruhan yang didaftarkan dalam tempoh tersebut uh, daripada jumlah yang didaftarkan 51,062 kes lebih kurang uh, 84% penyelesaian dalam tempoh 2018 hingga 2022 ini adalah satu pencapaian petunjuk yang begitu baik bahawa kes itu dapat diselesaikan di seluruh negara di mana peranan pegawai-pegawai suluh di mahkamah-mahkamah syariah di seluruh negara telah pun menunjukkan hasil yang begitu baik yang telah pun mengelakkan jurang pertikaian itu yang lebih apaumpanggil uh, meruncing dapat didamaikan dengan adanya suluh. Jadi inilah matlamat kita supaya orang melihat mahkamah syariah itu adalah tempat perdamaian dan bukannya tempat mencetuskan pertikaian. Itu uh, Kita harap masyarakat memahami keadaan-keadaan yang kita ketengahkan ini dan uh, mengikuti apa yang kita akan selusuri selepas ini dari episod ke episod dan banyak lagi perkara-perkara yang boleh kita uh, kongsi bersama untuk penambahbaikan dalam uh, meleraikan isu-isu permasalahan di luar sana. Terima kasih. Jadi yang bagi Datuk berdasarkan statistik yang yang bagi Datuk nyatakan sebentar tadi jelas menunjukkan ya bahawa majlis suluh ini telah mempercepat mendapatkan penyelesaian kes di Mahkamah Syariah di seluruh Malaysia. Baiklah, terima kasih yang membagi Dato' atas kupasan dan juga penjelasan yang begitu jitu yang telah diberikan sepanjang rancangan ini berlangsung. Baiklah, para penonton sekalian, nampaknya kita sudah sampai ke penghujung rancangan Muhakad Suluh bagi episod yang pertama dan insya Allah kita akan berjumpa dan bertemu lagi pada episod yang akan datang yang akan akan membawakan kepada anda simulasi suluh di Mahkamah Syariah dan insya Allah pada hari dan waktu yang sama pada minggu hadapan dan terus kekal bersama kami di TV Al Hijrah yang pastinya menjanjikan rancangan yang terbaik dan penuh manfaat insya Allah dan saya Anis Nadirah Abu Bakar sehingga bertemu lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh seluruh solusi pendamaian syariah asas keadilan